Keputusan Perperiksaan CJ Pelajaran Malaysia SPM 2018 juga mencatat prestasi yang membanggakan bagi Pusat Peningkatan Akademik Pusat Tuisyen Terata Ilmu PTTI di Bangi Selangor. 475 pelajar sains kiri mendapat keputusan cemerlang hasil pelbagai program yang dianjurkan termasuk teknik menjawab soalan, seminar dan slot motivasi untuk membimbing pelajar. kita dah start PTTI ni dan kita dah berjaya bantu lebih daripada tujuh ribu -huh. orang pelajar untuk nak tingkatkan result dia dan ramai yang berkongsi dengan kita dari segi peningkatan, peningkatan result tu sebenarnya daripada G uh -huh. naik kepada A plus. Uh -huh. Saya dah tengok banyak feedback yang baik Dan semuanya menerangkan yang diorang dapat faham dengan lebih detail Tentang sesuatu topik tu Cikgu aja memang daripada yang basic terus uh, yang paling susah Cikgu, Cikgu dia macam bagi perhatian yang uh, lebih lagi dekat uh, student subjek sains tu semua saya dapat C, C plus tentu. So sekarang Alhamdulillah trial ni dah dapat ada yang dapat A, dapat B. Chemistry UP1 saya dapat gagal. waktu saya trial hari tu saya dapat B plus. Seko ai Seko ahi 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 you <laughs> Test satu, dua, tiga. Okey, test kejap. Satu, dua, tiga. Test satu, dua, tiga. Suara tak ada. Kejap. Hmm, test satu, dua, tiga. Test, test. Hmm, dengar ke suara saya? Test suara. Satu, dua, tiga. Test suara. Satu, dua, tiga. Dengar? Oh, dengar dah? Okey. Dah dengar suara saya? Kalau dengar cuba komen dengar. Kalau suara saya dah dengar cuba komen dengar. Okay dah ada dah. Alright dah dengar suara saya? Alright. Okay. So bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. Okay kita mulakan semula. Okay bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya ucapkan kepada semua pelajar-pelajar ataupun kepada semua yang menonton sesi live saya pada petang ni. Okay. So sekarang saya bicara langsung Uh, di tiga platform satu di Facebook PTTI yang kedua di uh, Instagram PTTI online yang ketiga adalah di YouTube PTTI okay alright so hari ini so hari ini dah hari Jumaat pada petang hari Jumaat hari ini okay bersama-sama dengan saya Cikgu Hanani yang mana hari ini saya akan sharekan sikit Okay, um, beberapa jenis soalan dalam topik mutasi. Alright, Okey, uh, sebelum saya mulakan, okey, topik mutasi yang saya akan sharekan hari ini, okey, saya dah pernah ataupun saya dah pernah sharekan ataupun saya pernah buat satu sesi sharing uh, tajuk ni tapi saya tidak go deeper on soalan. Okey, dan sesiapa yang join saya punya uh, seminar mampu skor minggu lepas, Siapa yang join seminar mampu skor SPM subject science minggu lepas? Cuba komen saya. Siapa yang join seminar saya minggu lepas? Cuba komen saya. Cuba komen saya sikit, tengok sikit. Hmm. Siapa yang join? Saya punya seminar mampu minggu lepas, hari Sabtu dah Last week saya ha ramai yang join eh. Saya tengok sekarang saya sedang tengok komen di YouTube. Alright. Nah, ha uh, hi Kamarul. Hai uh, Firza, Zafira, Akila, N, Nazri Malik. Ha ha. Okay. Uh, Assalamualaikum semua. Alright. So sekarang tengok di YouTube. Okay. Meh tengok sikit. Siapa yang join saya punya sesi live So sesi see uh, mampu minggu lepas. Siapa yang siapa yang mm, join Asamina mampu saya minggu lepas. Alright. Masih ingat lagi tak saya share topik apa? Masih ingat tak saya share topik apa? semasa seminar mampu skor SPM. Last week. Alright. So Nur ni. Ha, join saya punya sesi live. Okay. Saya so, sekarang, -sekarang sudah melihat uh, komen di Instagram eh. Alright. So thank you. Saya. ah, ha, Afiq. Hai semua. Okay. Alright. So dalam seminar mampu skor SPM minggu lepas. Okay saya share topik adalah topik um, tajuk dia adalah keturunan dan variasi. Yes, ramai jawab. Ingat keturunan dan variasi. Good job. Alright. So di mana dalam tajuk keturunan dan variasi saya ada sharekan tentang satu subtopik pada hujung-hujung seminar tu, hujung-hujung seminar tu sikit je saya sentuh berkenaan dengan mutasi ataupun mutation. Okay, adakah anda masih ingat? Adakah anda masih ingat berkenaan dengan mutasi ataupun mutation? Okey, subtopik mutasi ataupun mutation adalah subtopik yang mudah. Okey, sebenarnya dia mudah tapi ramai antara awak, ramai dalam kalangan pelajar-pelajar tingkatan 5 yang mengambil subjek sains rasa topik mutasi ni susah. Yang rasa topik ni susah nak score. Yang rasa topik mutasi adalah topik kategori yang kena tinggal. Ha. Maksud saya adalah topik yang macam hmm, mutasi lah. Malah jawab, tak payah jawab lah. I e, gambar karatat lah. Tak payah jawab lah. Tinggal. So ramai antara awak ataupun ramai mungkin dalam kalangan awak ini ramai yang sebelum ni dia suka tinggal soalan mutasi. Okay? So, dalam sesi uh, live kita pada petang ni, saya nak tunjukkan awak betapa mudahnya topik mutasi ataupun betapa mudahnya subtopik mutasi ni yang mana kita akan go through ataupun kita akan pergi terus kepada soalan dia. Soalan berkenaan dengan mutasi. Okey, siapa yang masih ingat berkenaan dengan konsep ataupun uh, basic structure dalam mutasi yang saya share dalam seminar mampu minggu lepas dan juga dalam sesi live saya sebelum ni. Siapa yang masih ingat, cuba komen i. Siapa masih ingat lagi? Saya punya ataupun uh, siapa masih ingat lagi konsep asas berkenaan dengan mutasi? Siapa ingat lagi cuba komen i. Siapa ingat lagi cuba komen i. sikit komen. Siapa ingat lagi cuba komen i. Bosak mata cikgu. Boy. <laughs> ah, siapa masih ingat? Cuba komen i. Super komen I berkenaan konsep mutasi. Saya masih ingat? Ha, ramai antara awak yang masih ingat berkenaan dengan mutasi. Tapi ramai juga yang tak ingat dah mutasi. Walaupun baru belajar minggu lepas ataupun baru je macam ataupun mungkin masa sesi saya uh, sharing on mutasi tu awak tertinggal lah ataupun mungkin begitu dan sebagainya. So, hari ni, okay, hari ni saya akan sharekan Uh, basic topik ataupun basic konsep dalam mutasi and then kita akan go kepada soalan. Okay. Kita akan go kepada soalan selepas saya share berkenaan dengan uh, basic konsep dia. Okay. So, kalau ready, cuba komen ready. Kalau ready, cuba komen ready. Ha, Cuba komen ready kalau ready. Ha, Masih ingat lagi. Imran Nakib masih ingat saya punya uh, basic konsep dalam mutasi. Hmm. <laughs> Alright. Okay. So, uh, tanpa membuang masa, marilah kita, <laughs> marilah kita um, kita buat revision sikit. Kita buat revision sikit uh, berkenaan dengan mutasi and then kita akan go kepada soalan terus. Okay. So, uh, dalam topik hari ni, tajuk dia adalah kita berada dalam topik, saya clarify semula, kita berada dalam bab keturunan dan variasi di bawah subtopik topik mutasi. Okey, kita berada dalam topik form 4, topik form 4, bab 3, topik form 4, bab 3, heredity and variation. Okey, under the subtopic of mutation. Okey, subtopic dia adalah mutation. Jadi, uh, selain daripada itu, bagi mereka yang sekarang berada di tingkatan 4, berada di tingkatan 4 which is awak adalah pelajar yang mengambil subject science dan sekarang awak berada di tingkatan 4, means that awak, okay, awak tu awak, okay, awak sedang ataupun awak belajar syllabus KSSM. In which, dalam syllabus KSSM, awak still ada topik ni. Okay, so topik yang saya share hari ini boleh diguna pakai ataupun uh, awak akan belajar sama je, sama ada awak adalah form 5 menggunakan syllabus KSSM ataupun form 4 KSSM. Kedua-duanya ada topik yang sama. Alright. So, mari kita pergi kepada mm -hmm. tajuk hari ini adalah mutasi. Science SPM, saya nak pergi kepada tajuk hari ini ataupun satu topik saya nak share hari ini adalah mutasi. Bagi sesiapa yang masih ingat, bagi sesiapa yang masih ingat satu topik ini, kita boleh refresh sekarang. Kita akan refresh. Refresh. Okay? Learning by repeating. Kita repeat. Repeat. Dah ingat? Repeat lagi. Senang je topik tu. Repeat lagi. Learning by repeating. Okay? Siapa yang tak ingat lagi yang mungkin tertinggal saya punya sesi last week ataupun sesi sebelum ni. Okay, this is the first. Mungkin ini adalah pertama kali awak melihat saya punya live atau melihat saya punya sesi sharing. Okay, mari kita uh, kita buat revision lah. Tajuk dia adalah mutasi. Okay, So dalam mutasi, tajuk dia adalah mutasi ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil sebagai mutation. Okay, mutasi ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil sebagai mutation. Mutation. Okay, mutasi ataupun mutation. So first sekali bila mana kita kata tentang mutasi ataupun mutation. Sekejap ya. eh. Okey, bila kita kata tentang mutasi atau mutation, dia sebenarnya sebenarnya adalah satu kecacatan kecacatan yang berlaku pada kromosom atau gen. Apa itu mutasi? Mutasi kita keyword yang adalah dia adalah cacat. Okey, kecacatan yang berlaku pada kromosom atau gen. So keyword dia ada tiga. Keyword ada tiga dia adalah cacat kromosom gen. Ulang balik semula, cacat, kromosom gen. Mutasi adalah kecacatan yang berlaku pada kromosom atau gen. So cuba share dekat saya, apakah three words tadi saya share? Apakah tiga keywords dalam mutasi tadi? Cukup komen sikit, saya baca sikit komen kat sini. Aha, apa, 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 apa dia? Cuba share. Apa tadi? Apa tadi? Apa tadi? Saya punya three keywords untuk mutasi. Yes, dia adalah kecacatan kromosom, kecacatan kromosom ataupun gen. Okey, kecacatan kromosom ataupun gen. So kalau kita boleh seterusnya kat sini, uh, Okay, okey. Tiga keyword, tiga keyword kecacatan keyword pertama and then kromosom keyword yang kedua, yang ketiga adalah gen. So, mutasi adalah kecacatan yang berlaku pada kromosom atau gen. Kecacatan yang berlaku, kecacatan, hmm, buat sini lah, yang berlaku, yang berlaku pada, pada kromosom atau gen. So, ada three keywords, kecacatan, kromosom atau gen. Siapa yang masih confuse? Apakah beza kromosom dengan gen? Apa beza kromosom dan juga gen? Apakah different dia? Sama masih confuse. Saya masih confuse? Ha ha. Tengok sikit. Masih confuse? Uh, ha. ha, -ha. Okey, keconfusion itu atau ataupun kekeliruan itu mari saya clarify sekejap. Okay. Apakah beza kromosom dengan gen? Okey, ni pernah tak nampak benda ni? Okay ni. Ni, ni ni nama dia adalah kromosom. Ni nama dia adalah kromosom. Dalam kromosom kita ada gen. So dia so adalah gen. Ni. Okay, ni yang besar ni adalah kromosom, ini adalah gen. So gen itu membawa genotip, begenotip. Gen itu membawa trait ataupun sifat. So mungkin ni adalah gen uh, jenis rambut dia. So rambut dia gen uh, rambut lurus. Okay tu adalah gen. Okay so mutasi adalah kecacatan yang berlaku pada kromosom sama ada kromosom ini ataupun pada gen yang ni. Okay so saya pada mana ni? Okay lagi apa lagi kah yang kita kena tahu dalam mutasi ni adalah yang pertama ni ada definition definition, mutasi adalah kecacatan yang berlaku pada kromosom ataupun gen. Okey, yang kedua boleh kita tahu adalah apakah faktor dia? Faktor yang menyebabkan berlakunya mutasi. Faktor yang menyebabkan berlakunya mutasi. Kita so, masih ingat, cuba komen apakah faktor yang mempengaruhi mutasi? Ha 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 ha, apa dia, apa dia? Apa dia? Apa dia? Apakah faktor yang mempengaruhi mutasi? Mutasi. Ha ha. Apakah faktor dia? Dia ada berapa faktor? Dia ada tiga faktor. Okey. Ada tiga faktor yang mempengaruhi mutasi. Yang pertama adalah. Okey. Sebab tengok The Hulk. Tengok tak cerita The Hulk. Siapa kat sini suka tengok Marvel? Siapa kat sini suka tengok si Marvel series? The Hulk, The Flash uh, Kita Amerika semua tu kan Alright, so, semua ada super power Okay, so kita pergi kepada Saya ambil contoh adalah The Hulk Okay, The Hulk tu Macam mana cerita dia Profesor ataupun saintis tersebut Boleh jadi The Hulk Adalah disebabkan dia terdedah Kepada sinar radioaktif yang tinggi Yang menyebabkan Okay, berlaku perubahan Pada dia punya hmm, Genetik dalam dia Yang menyebabkan di mana dia marah, dia akan diwarna hijau. Ha, itu adalah salah satu contoh mutasi yang disebabkan oleh uh, apa nama tu? Keradioaktifan. Okay, so first sekali, faktor yang menyebabkan mutasi adalah yang pertama adalah keradioaktifan. Which is, kalau saya kata saya berkenaan dengan keradioaktifan bermaksud ayat panjang dia adalah terdedah kepada sinar radioaktif. Saya cuma bagi keyword je, okey, faktor-faktor yang menyebabkan mutasi adalah karyotifan in which apakah itu dia adalah ayat panjang dia adalah terdedah kepada sinar radioaktif. Okey, yang kedua Okey, yang kedua adalah yang kedua adalah bila mana uh, sesuatu organisma itu terdedah kepada bahan kimia yang bertoksik. Contoh, zombie. Zombie. Siapa tengok Train to Busan? Okey dalam Train to Busan dalam train cerita Korea Train to Busan macam mana dia boleh jadi zombie itu adalah ceritanya adalah ada seekor kambing yang terdedah kepada bahan kita panggil sebagai biohazard iaitu sejenis bahan kimia yang disebabkan oleh sisa biologi yang menyebabkan badan kambing itu ataupun uh, berlakunya Mutasi ataupun mutation dekat DNA kambing ni. So bila mana Kambing ni dia mati, dia hidup balik Dia makan orang. Dah gigit orang Haa tu. And then dia berjangkit-jangkit ha, Itu tu alasan. Dia adalah Fiction. Badan kita boleh relate Dengan mutasi. Which is Yang kedua adalah bila mana Suatu organisme itu terdedah Kepada bahan kimia yang Ber-toxic. So satu kat sini Tajuk dia adalah Ataupun keyword dia adalah Bahan kimia yang bertoksik. Okey. Yang ketiga adalah yang ketiga adalah keamatan cahaya yang tinggi. Keamatan cahaya yang tinggi. Okey. So ada tiga faktor yang menyebabkan mutasi. Yang pertama adalah keradioaktifan terdedah kepada radioaktif. Yang kedua adalah terdedah kepada bahan kimia yang bertoksik. Yang ketiga adalah terdedah kepada keamatan cahaya yang tinggi. Sampai sini clear tak? Sampai sini clear? Kalau clear, cuba komen clear. Kalau clear, cuba komen clear. Tengok komen sikit. Kalau clear, cuba komen clear. Aha. <laughs> Perhubungan toksik suka hati korang, okay? Ha, kalau clear, cuba komen clear. Kalau clear, cuba komen clear. Okay, faham eh? Faham? Okay, ini faham? Alright Okay, so next adalah Kita pergi kepada jenis-jenis Bagi mutasi Yang lama saya explain ni Sekejap lagi tak sempat Ajak soalan eh Okay, so the mutasi ni tadi Saya padam yang ni Saya padam yang ni Nanti awak boleh play balik video saya Untuk salin eh Kalau awak nak salin Okay Alright So dalam mutasi Kita ada dua jenis Mutasi Kita ada dua jenis Mutasi Which is Nampak ke sini? Tengok sikit Nampak? Nampak tak sini? Nampak eh? Alright Okay So basically dalam mutasi Kita ada dua jenis Iaitu mutasi Mutasi kromosom Mutasi kromosom Dan juga mutasi gen Ada dua jenis iaitu mutasi kromosom dan mutasi gen. Okey. Mutasi kromosom adalah yang melibatkan tentang yang melibatkan kecacatan pada kromosom. Okey, ada berapa jenis kah mutasi kromosom? Cuba komen sikit. Ada berapa jenis mutasi kromosom ataupun berapa jenis kah uh, mutasi jenis kromosom? Mutasi kromosom ada berapa jenis? Cuba komen sikit. Komen sikit, komen sikit. Ada berapa jenis mutasi kromosom? Tengok sikit. Ha, ada berapa? Ada berapa, Ada berapa? Ada berapa jenis mutasi kromosom? Aha. Ada berapa jenis mutasi kromosom? Ada tiga. Saya sedang melihat komen pada IG live. Okey, dekat IG live kan? eh, IG Instagram. Okey, Nur Fatin tiga. Akilah saja dah tiga. Saadah Tensai lima, tiga, tiga, tiga. Yes. Mutasi kromosom ada tiga jenis. Ada berapa jenis? Ada tiga jenis. Alright. So yang pertama, uh, keyword nak ingat dalam mutasi kromosom adalah dia mesti bermula dengan perkataan sindrom. Dia mesti bermula dengan perkataan sindrom. Okay. So mutasi kromosom yang pertama adalah sindrom. Sindrom apa? Sindrom. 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 Sindrom down. Okay, yes. Yang pertama adalah sindrom down. Sindrom down. Yang kedua adalah sindrom. Sindrom. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Sign of K. Ya? Yeah? Ya, yeah, yes. Sindrom cleaner. Cleaner filter. Sindrom cleaner filter. Okay. Yang ketiga adalah sindrom Turner. Yang ketiga adalah sindrom Turner. Okay. So, uh, masa seminar mampu, saya share satu table untuk explain ataupun summary berkenaan ketiga-tiga ketiga, ketiga, ketiga -tiga, ketiga -tiga sindrom ni. Tapi hari ni saya akan share, ha, tambah sikit, saya akan share benda yang kena ingat. Kalau sindrom down nak ingat apa? Kalau sindrom Klinefelter nak ingat apa? Okey, next saya share sikit. Sin, uh, mutasi kromosom melibatkan tiga jenis, ada tiga jenis iaitu sindrom down, sindrom Klinefelter dan juga sindrom turner. So syndrome syndrome down ingat 21. Apa 21? <laughs> syndrome syndrome down ingat a uh, ingat extra 21. Kita baca dia tau extra 21. Kenapa extra 21? Extra 21, kenapa extra 21? Kerana mereka yang menghidap ataupun penghidap syndrome down Okey, pada kromosom yang ke-21, dia terlebih satu. Terlebih satu. Secara normalnya, ada berapa kromosom dalam karotip seorang manusia? Ada? Ada dua je. Kromosom pertama ada dua. Kromosom ketiga ada dua. Keempat ada dua. Kenapa ada dua? Sebab satu daripada ayah, satu daripada emak. Mungkin ada yang confused. Okey, dalam kita punya karotip, dia akan susun macam ni. So, ni daripada mak dia daripada ayah dia. Mak dia, ayah dia. Okay. So, di this one adalah nombor satu. Nombor satu, nombor dua. So, dia kromosom yang ke-21, dia ada sepasang. Satu daripada mak, satu daripada ayah. Yang kedua ni pun sama juga. Tetapi, mereka yang menghidap penyakit sindrom Down pada kromosom yang ke-21, dia terlebih satu. Terlebih satu macam tu. Okay? Ha, begitulah cerita dia. Right. Okay, so ingat sinem down, extra ke 21. So, apakah simptom dia? Dia terdecakal, mata dia sepet, benda dia pesek, dia terjelih. Ha, macam itulah sinem down. Sinem kini ingat apa? Sinem kini ingat dia adalah seorang lelaki. Lelaki XXY. Ingat je, lelaki XXY. Kalau tena, dia adalah seorang perempuan XO. Okay, boleh? Kalau stream down, extra, keywordnya dia extra 21. Kalau sindrom cleaner filter, dia lelaki. Di simbol bagi lelaki. Lelaki XXY. Kalau sindrom turner, perempuan XO. Means. Means that, okay. Untuk sindrom killer filter, dia hanya berlaku bagi seorang lelaki sahaja yang mana dia terlebih satu X. Sindrom Turner hanya berlaku pada seorang perempuan sahaja di mana dia kurang 1x. Boleh? Senang kan? Easy. Ya kita tengok soalan. Okey, untuk mutasi gen, untuk mutasi gen ada banyak contoh mutasi gen. Contohnya adalah albinism. Albinism. Okey, yang mana badan dia tidak mempunyai gen yang membawa pigment warna. Means dia kulit dia putih. Kulit dia putih, albinism eh. Alright. Yang kedua, saya bagi uh, yang bagi lagi adalah buta warna. Okey, buta warna means dia punya kat mata dia tidak mem, tidak mempunyai fotoreceptor yang boleh mengesan warna. Okey. Yang ketiga adalah hemofilia. Hemofilia adalah penyakit di mana darah lambat beku. Sebelum so, mana darah lambat beku, kalau dia aksiden, contoh dia aksiden, darah tu mengalir je. So, dia akan kehilangan banyak darah lalu dia akan mati kerana kekurangan oksigen. Sebab apa? Sebab darah dan sel darah merah membawa atau membekalkan oksigen ke seluruh badan kita. Okey. Yang keempat adalah anemia sel sabit. Anemia sel sabit. So anemia sel sabit adalah di mana sel darah merah dia berbentuk sel sabit. Bila mana sel darah merah berbentuk sel sabit bermaksud okay, kuranglah bilangan ataupun kuantiti oksigen yang boleh dibawa ke seluruh badan. Okay. So sampai sini clear tak? Okay boleh? Ha betul betul. Betul tu nama lain dia betul. Okay ada soalan lain? So far ada soalan lain ke? Soalan lain. Ada uh, soalan soalan? Senangkan yang ni? Easy je. Ni konsep, basic konsep je. Send them down send them out Suka hati Okay good ramai Easy tapi senang lupa Nak tahu senang lupa ke tak Ataupun nak tahu Tips untuk sentiasa ingat benda ni adalah Learning by repeating Repeat je benda yang sama ha, Borak-borakkan dengan kawan ni Kau tahu tak mutasi tu apa ha, Cerita je Kalau tak cerita dengan kawan Ceritalah depan cermin Learning by repeating Saya ulang Learning by repeating Masa tahu benda ni, ah, lecturer saya yang suka cakap Learning by repeating, you have to learning by repeating Repeat banyak kali, repeat, repeat, repeat Nah, Okay, okay. so uh, kalau nak salin nanti awak boleh play balik video saya Boleh pause, boleh salin kejap lagi Saya kena bagi space kejap lagi, kita lupa pula kan Okay, okay. so nanti boleh pause dan boleh salin So now saya nak share soalan Okay, saya so, nak share soalan on macam mana cara nak buat eh. Bukan cara nak buat lah macam contoh soalan eh. Contoh soalan. Contoh soalan untuk topik ni. Okay, sesiapa yang join saya punya seminar mampu skor SPM minggu lepas. Siapa yang join seminar mampu skor minggu lepas. Saya yakin dan percaya awak dah ada modul ataupun workbook. Workbook, uh, workbook lah, workbook. Selawa work tu ada soalan-soalan size yang mana tak tak semua saya sempat discuss. Okay, so kita akan bincang kat sini. Kita akan try buat kat sini. Okay. Alright. So, kejap lagi. Kejap lagi akan ada... Boleh share? Dah share ke? Okay. Dah ke? Sebentar. Sebentar. Tengok sikit. Tengok sikit. Adakah dah appeal ke belum? Nampak ke saya punya screen? Nampak skin saya? Nampak. Kalau nampak cuba main nampak sikit. Saya pun tak sure. <laughs> Kalau nampak skin saya cuba main nampak. Nampak? Nampak. Alright. Okey nampak eh. Okey good. Okey so now kita akan pergi kepada salah satu contoh soalan mutasi yang mana saya belum sempat ataupun saya tak sempat nak discuss bahasa sembilan mampu hari itu. Sesiapa yang Uh, yang siapa yang join seminar mampu SPM, so, minggu lepas okey uh, boleh nampak soalan ni uh, boleh jumpa soalan ni pada buku surat 11 okey buku surat 11 okey buku surat 11 ni 11 oops oops, oops. Uh, okey 11 so ini adalah salah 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 satu contoh bagi soalan mutasi okey nampak eh kat sebelah ni okey so now kita pergi kepada contoh uh, soalan ni eh paper 2 Raja enam menunjukkan susunan kromosom. Ya, okay, Raja enam menunjukkan susunan kromosom bagi seorang lelaki yang telah mengalami perubahan secara spontan pada kandungan genetiknya. Saya tak ada guna pena. Kena bola lain. Uh, ha, huh? so lelaki telah mengalami spontan pada kandungan genetiknya. Bosor lah pula. Cik sikit. Okay. Namakan jenis mutasi. Namakan jenis mutasi. Okay. So ini nama dia adalah karotype. Saya pernah share tu. Karotype. So inilah maksud saya. Ila maksud saya adalah pasal tu karotype, okey, dia akan ada dua lah. Satu ni, kenapa dua? Sebab satu ni daripada dia punya ayah dia. Satu adalah daripada ibu dia. So that's why kita, kita mendapat genetik kita adalah dipengaruhi daripada ibu dan ayah. Okay, that's why kadang-kadang, oh kita mirip dengan ayah. Oh hidung kita mirip dengan ibu. Oh mulut mirip dengan mak. Contoh, kenapa? Sebab berlaku proses persenyawaan tu. Okay. Okay kelas, so sekarang untuk soalan yang ni Cuba komen kelas eh ha. Cuba komen sikit kat sini Okay, cuba komen sikit Awak rasa ni, ni adalah jenis apa? Tak berapa jelas? Mm hmm, nampak je kan sebenarnya Basic kau nampak je kira ada berapa Okay, cuba komen sikit Ni jenis apa? Dia tanya jenis sayang Haa kan? Namakan jenis Jenis, jenis. Soalan dia jenis. Ah, ha, cuba, ah, ha, cuba kita ni jenis. Type of mutation. Kenapa saya Rafi oh, Hanna ni salah tekan? Okay. Type Muta of mutation. Okay, baik kita back kepada tadi tu. Okay, awak nampak saya punya whiteboard ni kan? Walaupun nak ada screen kat depan, dapat whiteboard saya kat sini. Okay, yang mana? Ni, yang saya explain tadi tu. Mutasi ada dua jenis iaitu mutasi kromosom dan mutasi gen. So, this so, adalah jenis. Ni adalah jenis. So jenis dia adalah mutasi kromosom dan mutasi gen. Okey, mutasi ada dua jenis iaitu mutasi kromosom dan mutasi gen. So yang mana syndrome down so mutasi uh, mutasi jenis kromosom ataupun mutasi kromosom contohnya adalah penyakit syndrome down penyakit Klinefelter penyakit Turner ha, so untuk soalan ni apakah dia punya contoh, uh, apakah dia punya jenis ha yes jenis dia adalah dia adalah jenis mutasi kromo kromosom. So, buatlah jawapan dia. Dia adalah mutasi besar sangat. kecil kecil sikit. So, dia adalah mutasi mutasi kromosom. Itulah jawapan dia. Okey, So, ramai yang akan jawab. Jawapan dia adalah sindrom Kinefelter. Ah, ha, bukan. Dia adalah mutasi kromosom sebab soalan dia tanya jenis jenis. Okay. Okay, nampakkan dua faktor yang boleh menyebabkan lelaki itu menghidapi penyakit baka ini. Alah, easy peasy, lemon squeezy. Itulah yang saya explain tadi. Ha, inilah konsep mutasi. Itulah yang akan ditanya dalam soalan. In which, dalam soalan tu, dia tanya, apakah faktor? Ha, so, inilah antara dua ni lah. Kredotifan dan juga bahan kimia yang bertoksik. Itu adalah keyword. Ha, so dalam soalan boleh kejap macam tu. Jawab dia adalah, ha, terdedah kepada Terdedah Kepada Keradioaktifan Ataupun sinar radioaktif Busuk sangat lah Terdedah Kepada Sinar radioaktif sikit Okay And then yang kedua Terdedah kepada Terdedah kepada bahan kimia bertoksik. Easy je. So basically apa yang saya explain tadi, itulah yang kita kat exam. okay. Okay, nyatakan satu contoh lain bagi penyakit bakar mutasi DA. So penyakit bakar mutasi DA, okay sebab tu jawapan dia mutasi kromosom. Sebab tu, sebab tu dia tanya jenis mutasi. Sebab dia akan tanya dekat soalan C, dia tanya contoh lain penyakit. Dia tanya contoh lain penyakit baka yang sama macam mutasi kromosom. Penyakit apa kelas? Siapa komen sikit. Tengok saya komen korang. Ha, apa? Apakah contoh lain? Apakah contoh penyakit lain? Apakah contoh penyakit lain yang sama macam atas tu? Iaitu mutasi kromosom. Apa dia? Ha, inilah sindrom down, sindrom Turner. So jawapan ada dekat depan. <laughs> jawapan ada dekat ha, ni, dekat whiteboard saya ni ha. Okay, dia adalah penyakit apa? Penyakit Sindrom Sindrom down nak satu je yang nak dua sebab so, markah, markah dia adalah satu saja okey satu je markah dia so boleh jawablah sama ada sindrom syndrome down ataupun sindrom tender okey pada pendapat anda adakah mutasi membawa kebaikan ataupun keburukan nyatakan alasan ha <laughs> Penat? Nyatakan, nyatakan dia punya alasan dia. Aha. So, kalau rasa dia baik ke dia buruk? Baik ke buruk? Ha, adakah baik ke buruk? Baik ke buruk? Dia boleh jadi baik, boleh jadi buruk. So, as long as awak state your reason. Sebab dia kata in your opinion. Pada pendapat anda. Mana-mana pendapat anda adakah baik ataupun buruk, yang penting kena nyatakan alasan. Kenapa? Kalau baik, kenapa? Kalau buruk, kenapa? Okay, kalau baik, contoh, um, dia adalah dia baik, awak jawab baik Mutasi adalah baik Kerana ia menghasilkan uh, Variasi dalam individu Ataupun variasi pada organisma Ataupun awak boleh jawab hmm, Dia baik kerana Ia menghasilkan organisma yang uh, Mempunyai kelebihan yang lain Contoh okay. Kalau buruk, buruk kenapa bur uh, Dia adalah Memberikan ataupun Dia membawa keburukan Let's say membawa keburukan kerana dia menyebabkan kecacatan. Ataupun membawa keburukan kerana menyebabkan uh, ketidaksempurnaan. Nah, boleh je macam tu. Okay. So, whatever lah yang mana. Okay. Sebab mutasi, bila kita sebab, kita sebut tentang mutasi, dia tidak semestinya adalah dia tidak semestinya adalah mutasi pada manusia, dia mungkin mutasi pada haiwan, pada tumbuhan dan sebagainya. Sekejap, berapa banyak saya dah live ni? <laughs> okay, so next question. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Saya nak share satu lagi soalan. Okay. Raja Enam menunjukkan dua ekor singa betina yang mempunyai warna bulu yang berbeza. So, siapa yang nak soalan ni? Siapa yang join seminar mampu kau minggu lepas? Boleh tengok soalan ni muka surat 12. Okay. Raja Enam menunjukkan dua ekor singa betina. Ada dua ekor betina yang mempunyai warna bulu berbeza. Singa tu ada warna bulu berbeza. Nak pakai pakai lalala. And then dia tanya namakan penyakit genetik. Cik dah. Namakan penyakit genetik yang dihidapi oleh salah seekor singa di atas. Okey, apakah penyakit genetik dia? Halah senangnya. Cuba komen sikit. Singa ni warna apa? Ni singa normal. Ni singa ni normal. Singa ni normal tak? Dia tak normal. Dia sakit apa? Dia warna apa tu? Warna putih. warna putih maksud dia adalah dia mengalami albinism. Okey. Kenapa? Nama kata penyakit genetik dia adalah albinism. Sebab dia nak penyakit. Ah, ha, kenapa yang ni saya jawab? Kenapa yang ni jawapan dia albinism? kan? bukan, bukan mutasi gen? Ha, sebab dia tanya penyakit genetik. So fahami soalan keyword lah penyakit genetik. Salah. Keyword adalah penyakit genetik. Kalau tadi dia tanya dia punya uh, jenis. Okay. Okay, kita alasan. Uh, ha, kenapa dia penyakit jenis? Kenapa dia albinism? Kerana? Kerana? Kenapa? Kerana singa itu tidak mempunyai pigment pigment warna. Ha, senang je. Okay, apakah jenis mutasi? Ha, baru tanya mutasi, jenis mutasi. Apakah jenis mutasi? Kalau albinism, apa nama mutasi dia? Ha, saya baru sebut tadi. Kalau albinism, yang ni jenis mutasi. And then, jenis mutasi ada dua yang kat depan ni mutasi kromosom dan mutasi gen. So dalam soalan ni namakan jenis mutasi bagi albinism. Ha ni jawapan dia. Mutasi gen. Jawapan dia adalah mutasi gen. Nyatakan satu syuri yang terdapat pada manusia sekiranya mengalami penyakit seperti di atas Kiri Apa dia? Dia akan mudah mudah, mudah, mudah terdedah kepada kanser kulit. Kenapa mudah terdedah, terdedah kepada kanser kulit? Sebab dia, bila mana dia tak ada pigment warna, kulit dia mana putih, okey. Uh, bila mana dia terdedah kepada, terdedah kepada senyum ui, dia akan mudah, uh, mudah terkena kanser kulit. Uh, eh, faktor yang menyebabkan melakukan mutasi again dia tanya berkaitan dengan faktor. So faktor boleh jangan antara tiga tadi sama ada terdedah kepada keradioaktifan, terdedah kepada bahan kimia bertoksik, ketiga adalah terdedah kepada keamatan cahaya yang tinggi. Namakan satu penyakit yang disebabkan oleh sejenis mutasi yang lain selain daripada lelah. Senang je namakan satu penyakit yang disebabkan oleh jenis mutasi yang lain. So mutasi ada dua je kelas. Ada dua je. Ada dua je mutasi kromosom, mutasi gen. So dalam soalan ni tadi dalam jenis ni dia adalah mutasi gen. So basically dia adalah mutasi kromosom. So dia nak penyakit kan? Nak penyakit. Boleh jawab sindrom Down, boleh jawab sindrom Turner, boleh jawab juga sindrom Kinefelter. So either one lah. Okay saya uh, sebab dia nak satu markah je so saya buat dia adalah sindrom Down. Itu sahaja dah habis. Ha, so, dia section C. Okay, dan ah uh, so senang ke susah? Senang ke susah? Oops. Boleh saya stop share? Boleh saya stop share sekejap? Okay, senang ke susah? Senang kan? Ada terpusing-pusing saya punya ni. Okay, sekejap. Oops, so basically dia adalah sangat mudah. Dia mudah sahaja. Okay, dia, dia mudah sahaja. Okay, so itu adalah salah satu contoh mutasi, contoh soalan mutasi bagi paper 2 dalam kertas 2. Okay, so basically walaupun mutasi kita rasa benda ni senang, benda ni mudah, memang dia mudah. Okay, tapi kita tendency, kita ada, kita ada high tendency untuk lupa. That's why kena keep repeating, learning by repeating. Okay, so Ah, uh, sesiapa yang Okay tadi kita ada soalan session C Nampak tak dekat saya punya ada soalan session C Soalan session C Biasanya saya akan sharekan Ataupun saya akan sharekan tips Macam mana nak cara nak jawab soalan session C Dalam kelas Sama ada kelas OTC Ataupun uh, kita akan ada nanti Masa selekoh akhir So basically macam Based on last year punya experience ke semasa program Ataupun tahun lepas kita ada program percutan akhir SPM. So semasa program tu kita akan untuk subjek saya untuk kelas sains kita akan buat revision one by one each chapter Buat revision dan terus buat soalan. Buat revision dan terus buat soalan. So otak kita akan trigger. Oh bab ni soalan dia macam ni. Oh bab yang ni uh, yang kena hafal adalah benda-benda ni. So dia ada tips-tips ya -tips, ataupun awak akan recognize. Uh, awak akan perasan senang je nak score untuk subject science. Okay so, tapi dia kena dia kena committed tak apa kena committed untuk belajar And then yang kedua Keep buat latihan lah kena commit ha, So ramai yang DM saya Yang komen yang contact saya Untuk soalan dan sebagainya Saya sangat appreciate sebab awak sangat rajin Untuk buat soalan So lebih banyak soalan yang kita buat Lebih tinggi kita punya tendency untuk dapat A Okay Alright so Kita start saya sesi sharing hari ini Okay sesi sharing, sesi sharing hari ini So by the way tadi saya ada hmm, Saya ada So lupa hari ni ada tak Saya balik soalan dekat YouTube eh So hari ni ada tak Hari ni ada tak Hari ni ada tak Ada tak Ada tak Live lagi Malam ni ada live sejarah Okay And then ah, uh, Tu sajalah Okay and then apa lagi Ah, uh, Tu saja Alright so Berkenaan dengan sesiapa yang ada soalan Berkenaan dengan program selikuh Ataupun ada OTC Dezember dan sebagainya Boleh contact kita punya team okay, Boleh tinggalkan nombor Atau boleh DM PTTI online So, nanti akan ada team yang akan bantu awak semua Alright So, kita jumpa lagi next time insyaAllah Okay, dalam hari dan masa yang sama Kita akan jumpa lagi insyaAllah next time Okay, so jangan serius tengok saya play live Okay, kita jumpa lagi next time insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye